Pusat Perkhidmatan Pendidikan Khas Johor atau lebih dikenali sebagai 3PK Johor merupakan pusat khidmat setempat yang menyediakan perkhidmatan sokongan seperti saringan, penilaian, intervensi, konsultasi dan juga khidmat sokongan ke sekolah mengikut bidang khusus. Di Pusat Perkhidmatan Pendidikan Khas Johor, bidang khusus yang ada ialah terapi cara kerja dan juga Terapis pertuturan bahasa. Perkhidmatan sokongan ini bertujuan untuk memaksimalkan keupayaan murid berkeperluan khas agar mereka boleh akses kepada pembelajaran dengan lebih baik. Pusat Perkhidmatan Pendidikan Khas Johor berada di bawah Sektor Pendidikan Khas Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Justru, klien yang kami ambil adalah berumur 4 hingga 19 tahun. Terapi cara kerja adalah satu profesyen dalam bidang sains kesihatan yang menggunakan aktiviti bermakna berasaskan kepada pekerjaan untuk membantu seseorang individu meningkatkan, mencapai atau mengekalkan tahap kefungsian dan keberdikarian agar individu tersebut dapat melibatkan diri dalam aktiviti seharian. Terapi cara kerja di Pusat Perkhidmatan Pendidikan Khas, Kementerian Pendidikan Malaysia lebih berfokus kepada membantu murid berkeperluan khas di sekolah agar mereka dapat menjalani aktiviti pembelajaran dengan lebih baik dan agar murid berkeperluan khas ini boleh menjalankan kerja-kerja harian di sekolah seperti mengurus diri, menulis, menggunting, mewarna, mengambil bahagian dalam aktiviti di dalam kelas, makan di kantin dan juga bersosial dengan rakan-rakan yang lain. Terapis pertuturan bahasa atau speech language therapist adalah ahli profesional yang telah dilatih untuk mengendalikan klien yang bermasalah bahasa, pertuturan, komunikasi dan penelanan. Oleh kerana saya merupakan terapis pertuturan bahasa dari Kementerian Pendidikan Malaysia dan pengambilan klien saya dari kalangan murid berkeperluan khas yang bersekolah, banyak kes yang saya kendalikan adalah seperti kes kelewatan bahasa, belat, autism, hyperaktif atau ADHD, sindrom Down, global developmental delay atau GDD, masalah pendengaran, kurang upaya intelektual dan masalah pembelajaran spesifik. Pada hari ini, kami akan menunjukkan 3 aktiviti rangsangan untuk murid berkeperluan khas yang boleh dilakukan di rumah. Kami juga akan menunjukkan bagaimana menggunakan aktiviti terapi cara kerja dan bagaimana untuk mengaplikasikan strategi terapi pertuturan bahasa dalam aktiviti-aktiviti tersebut. Baiklah, sebelum kita memulakan aktiviti rangsangan kita, terlebih dahulu, saya ingin berkongsi tentang 2 strategi stimulasi bahasa yang akan digunakan sepanjang perkongsian ini. 2 strategi stimulasi bahasa tersebut ialah self-talk. Self-talk merupakan bercakap mengenai perkara yang sedang dilakukan oleh si pembuat. Contohnya, cikgu buat garisan, cikgu lukis bulat. Cikgu lukis bulat besar. Yang kedua, parallel talk. Parallel talk ialah bercakap mengenai perlakuan kanak-kanak. Contohnya, dalam aktiviti messy play, dialog yang biasa disebut ialah Adam sentuh merah. Jari Adam merah. Aktiviti pertama yang kami pilih untuk dikongsikan dengan anda ialah bermain dengan pasir kinetik. Apakah itu pasir kinetik dan mengapa kanak-kanak sangat suka bermain dengan pasir kinetik ini? Pasir kinetik merupakan pasir tiruan yang lebih mudah dibentuk jika dibandingkan dengan pasir pantai ataupun pasir tradisional. Pasir kinetik ini tidak toksik dan mudah dibersihkan. Anda boleh mendapatkan pasir kinetik ini daripada mana-mana kedai mainan yang berhampiran dengan anda. Dari sudut terapi cara kerja,
Bermain dengan pasir kinetik merupakan salah satu bentuk messy play yang biasanya sangat menyeronokkan. Ianya boleh memberi rangsangan sentuhan terutama kepada tapak tangan dan sangat berfaedah kepada kanak-kanak yang mempunyai sensitiviti tinggi terhadap perubahan tekstur. Ada sangat banyak aktiviti yang boleh dilakukan dengan pasir kinetik. Contohnya, bermain secara bebas ataupun free play, sorok dan cari, juga membentuk dan membina. Aktiviti pertama yang kita pilih untuk perkongsian ini adalah sorok dan cari. Dalam aktiviti ini, Puan Farahin akan berperanan sebagai mama dan saya akan berperanan sebagai anak. Jom kita mula. Izati, mama ada telur. Telur. Jom kita sorok telur. Sorok telur. Tekan, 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 tekan. Okey, mama ada ais krim. Jom kita sorok ais krim. Sorok ais krim. Tekan, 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 tekan. Dan mama ada susu. Jom kita sorok susu. Sorok susu. Tekan, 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 tekan. Okey. Sekarang mama nak cari pula. Jom kita cari telur. Telur. Cari telur. Cari telur. Gali, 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 gali. Oh, ni aiskrim. Cari telur. Telur. Jumpa telur. Izati, jumpa telur. Okey, kita nak cari aiskrim pula. Gali, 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 gali. Jumpa aiskrim. Izati, jumpa aiskrim. Okey, kita nak cari susu pula. Gali, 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 gali. Jumpa susu. Izati, jumpa susu. Yeay, habis. Dari aspek terapi pertuturan dan bahasa, saya telah menggunakan dua strategi stimulasi bahasa iaitu self-talk dan parallel talk. Contoh self-talk yang saya sebut tadi seperti mama ada telur. Mama sorok telur. Tekan, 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 tekan. Gali, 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 gali. Manakala contoh parallel talk yang saya sebut tadi adalah seperti Izati jumpa telur. Izati jumpa aiskrim. Izati jumpa susu. Jika tuan-puan imbas kembali, saya telah meletakkan telur, aiskrim dan susu pada aras mata. Ini boleh membantu untuk meningkatkan kontak mata anak anda semasa bermain. Sekiranya anak tuan-puan mempunyai kesukaran dalam melakukan aktiviti selain bantuan verbal, bantuan fizikal juga perlu diberi. Dari aspek terapi cara kerja, selain memberi rangsangan sentuhan, bermain pasir juga boleh merangsang kemahiran motor halus dengan meningkatkan penggunaan jari jemari. Kekuatan jari jemari juga dapat ditingkatkan apabila anak meramas, menggali dan menekan. Anak mencari objek yang tersembunyi itu tadi. Sekiranya anda tidak mempunyai pasir kinetik ini di rumah, anda boleh menggantikannya dengan bahan-bahan seperti beras, kekacang dan juga tepung. Objek yang disorok juga boleh digantikan dengan objek yang lebih dekat dengan anak seperti kunci, pemadam dan pensel.
Untuk aktiviti yang kedua ini, kami akan menggunakan mainan yang sering kali dijumpai di rumah, iaitu puzzle. Dari sudut terapi cara kerja, bermain dengan puzzle boleh merangsang kemahiran diskriminasi visual dan juga kemahiran koordinasi mata, tangan. Sekiranya anak masih belum boleh melengkapkan puzzle dengan sendiri, kami menggalakkan penggunaan puzzle yang sangat minima. Contohnya, menggunakan satu keping puzzle sahaja pada satu masa berbanding menyelerakkan puzzle. Dalam aktiviti ini, Puan Farahin akan berperanan sebagai anak dan saya akan berperanan sebagai mama. Jom kita mula. Farah, mama ada telur. Jom kita letak telur. Farah, letak telur. Pandai Farah letak telur. Okey, next. Mama ada aiskrim. Nyam, nyam, nyam. Jom kita letak aiskrim. Farah, letak aiskrim. Pandai Farah letak aiskrim. Next, mama ada susu. Jom kita letak susu. Farah letak susu. Farah letak susu. Pandai Farah letak susu. Good job. Yeay, habis. Dari aspek terapi pertuturan dan bahasa, kami telah menggunakan dua strategi stimulasi bahasa, iaitu self-talk dan parallel talk. Contoh self-talk yang digunakan tadi ialah seperti mama ada telur, letak telur. Manakala contoh parallel talk yang digunakan tadi adalah seperti Farah letak telur, pandai Farah letak telur. Jika tuan puan imbas kembali, mama menggunakan strategi penukuhan positif seperti pandai Farah letak telur bagi meningkatkan motivasi anak semasa bermain. Peneguhan positif lain seperti bagus, good job, tepuk tangan dan menunjukkan tanda bagus juga amatlah digalakkan. Selain daripada wooden pack puzzle, puzzle dua kepingan juga boleh digunakan. Ini adalah contoh puzzle dua kepingan. Pada peringkat permulaan, puzzle dua kepingan boleh diletakkan secara sebelah menyebelah dan ibu bapa boleh bantu anak untuk mencantumkan dua kepingan puzzle tersebut. Apabila anak mampu melakukan dua kepingan puzzle ini, ibu bapa boleh meningkatkan tahap kesukaran dengan menggunakan puzzle empat kepingan pula. Untuk puzzle empat kepingan, sebagai permulaan, pisahkan satu kepingan sahaja dan letakkan di sudut yang berhampiran dengan orientasi yang betul. Kemudian, bantu anak untuk melengkapkan puzzle tersebut. Kemudian, tahap kesukaran boleh ditingkatkan dengan memisahkan dua kepingan, letakkan di sudut yang berhampiran dan dalam orientasi yang betul. Kemudian, bantu anak untuk melengkapkan dua kepingan puzzle tersebut. Sekiranya anak telah mampu melengkapkan dua kepingan tadi, anda bolehlah pisahkan empat kepingan puzzle tetapi masih dalam orientasi dan sudut yang betul untuk anak mencantumkan empat kepingan puzzle. Sekiranya anak telah mahir, bolehlah anda mula menyelerakkan puzzle dan anak boleh melengkapkan puzzle dengan sendiri. Sekiranya anda tidak mempunyai puzzle seperti yang saya tunjukkan tadi, anda boleh menggunakan gambar-gambar yang digunting daripada surat khabar seperti ini. Anda juga boleh menggunakan gambar-gambar daripada buku-buku lama atau kad-kad lama yang telah rosak dan tidak digunakan lagi.
atau anda boleh memuat turun daripada internet seperti ini. Aktiviti yang terakhir pula, kita akan menggunakan mainan yang cukup menarik iaitu terapati. Apakah itu terapati? Terapati adalah seperti tanah liat yang berkualiti tinggi yang mempunyai tahap kekenyalan yang berbeza. Warna krim adalah yang paling lembut, manakala warna hitam adalah yang paling keras. Terapati juga tahan lebih lama berbanding tanah liat biasa. Ianya tidak berbau dan tidak melekit. Dari sudut terapi cara kerja, bermain dengan terapati boleh merangsang kemahiran motor halus, koordinasi kedua belah tangan, serta kreativiti dan imajinasi. Dalam aktiviti ini, Puan Farahin akan berperanan sebagai mama dan saya akan berperanan sebagai anak. Jom kita mula. Izati tarik. Izati tarik. Izati picit. Izati picit. Okey, sekarang mama pula nak tarik. Mama tarik. Mama tarik panjang-panjang. Mama picit. Mama picit kuat-kuat. Kuat. Okey, sekarang mama nak gunting. Okey, Izati dapat satu. Mama dapat satu. Jom kita golek. Golek, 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 golek. Golek, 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 golek. Jom kita buat bentuk bulat. Bulat. Bulat, bulat, bulat. Jom kita picit. Picit, picit, picit. Izati picit. Jom kita tekan. Tekan, tekan, tekan. Bagus tekan. Tekan, tekan, tekan. Yeay, habis. Dari aspek terapi pertuturan dan bahasa, kami masih lagi menggunakan dua strategi stimulasi bahasa iaitu self-talk dan parallel talk. Contoh self-talk yang saya sebut tadi adalah seperti mama tarik. Mama tarik panjang-panjang. Mama picit. Mama picit kuat-kuat. Manakala parallel talk yang kami sebutkan tadi adalah seperti Izati tarik. Izati picit. Jika tuan-puan imbas kembali dalam aktiviti terapati ini, kami juga ada memperkenalkan kata sifat seperti panjang dan kuat. Kami juga ada memperkenalkan konsep bentuk seperti bulat. Penggunaan kata sifat dan konsep seperti warna dan bentuk boleh membantu memanjangkan verbal anda. Dari aspek terapi cara kerja pula, jika kita imbas kembali, kami telah melakukan aktiviti seperti meramas, menguli, memicit dan mencubit. Semua perbuatan tadi dapat meningkatkan kekuatan jari jemari, memberi peluang kepada anak untuk melatih kemahiran mengasingkan jari dan merangsang penggunaan kedua belah tangan dalam masa yang sama. Ingin saya tekankan, anda bolehlah menggalakkan anak menggunakan tiga jari utama iaitu ibu jari, jari telunjuk dan jari tengah. Hal ini kerana tiga jari ini banyak digunakan dalam aktiviti seharian seperti memegang pensel, memegang gunting dan juga membutang baju. Jika kita imbas kembali juga,
kami telah menggunakan komponen bentuk asas seperti bulat semasa bermain terapati tadi. Penggunaan bentuk asas membantu anak dalam kemahiran pra-menulis. Sebelum anak boleh menulis huruf dan nombor, anak perlulah didedahkan dengan kebolehan melukis bentuk asas seperti bulat, segitiga dan empat segi. Sekiranya anda tidak mempunyai terapati seperti ini di rumah, anda boleh menggantikannya dengan tanah liat ataupun peledoh yang biasa didapati di kedai-kedai mainan berhampiran. Atau anda juga boleh membancuh sendiri ramuan tanah liat tersebut. Perasan tak berapa banyak kali saya mengulang perkataan dalam ketiga-tiga aktiviti yang dikongsikan sebentar tadi? Sangat banyak kan? Teknik pengulangan atau repetition sangat penting dalam memberi stimulasi bahasa kepada anak anda. Terapis pertuturan telah bertanyakan soalan. Sekarang, giliran saya terapis cara kerja pula. Mengapa aktiviti yang kita pilih pada sesi kali ini banyak berfokus kepada kemahiran motor halus, koordinasi bilateral, visual motor dan juga kemahiran mata tangan? Kenapa ya Puan Izzati? Ha, ini kerana semua kemahiran yang saya sebutkan tadi sangat diperlukan oleh anak-anak kita untuk menjalani aktiviti harian di sekolah seperti menulis, menggunting, mewarna, membuka bekas makanan, membutang baju, zip, pakai kasut dan banyak lagi. Banyak lagi aktiviti yang boleh dilakukan bersama dengan anak-anak di rumah. Anda boleh mengakses homepage yang telah kami sediakan melalui QR code seperti yang tertera. Sekian sahaja perkongsian kami untuk sesi kali ini. Jika anda berminat untuk mendapatkan perkhidmatan kami atau anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan Pusat Perkhidmatan Pendidikan Khas Johor, anda boleh hubungi Sektor Pendidikan Khas Jabatan Pendidikan Negeri Johor di talian 07-231-00-00. Tuan-puan juga boleh mendapatkan maklumat terkini daripada kami melalui media sosial kami iaitu di Facebook dan Instagram rasmi sphas.jpnjohor. Sehingga berjumpa lagi. Bye!